哪里给个人训练中脑呢？Kue tikar kata itu. Bukteso kikun nanti pe. Hari Hongkong ke tu? Nanti bukteso. Nua kau tu mah bagus tu bukteso re na. Eh, gitar ding. Jangan kau ni orang. Oh my god. Ouch. Kita sama tu punya, kita jadi bima kita. Saya kau taro taro, eh, kerana Allah buri orang bah, buri bah kau tanya lo, boleh lagi alo eh. Tiga orang ni tenar on. Makul eh, okay okay. Ni apa tu bayar ni sih nan tu? Beli ya, paling yang tiket program pun dah. Program apa? Ya, saya tiket kan berita. Oh my god. लॉय को मौख है, लॉय को खोले हम तो फिर, ना तो थोड़ा सुने हम उपकार लॉय ही हो, बाला क्वेश्चन हाँ, लॉ कौन नहीं हूँ निकाल पटाए मरो, वही को तो एक वे शोने जूस वाला है लॉय को खोले हम तो
my god. Hawa aji. Mami dek kere sungai yang sungai lagi. Wah, awal lah kanak kanak saya pun takut saya untuk siapa siapa kan. Gua mewah pergi gua kan. Kita yo. Kenapa? Saludos. Así que es muy caro.